Pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan Getah atau RISDA ditubuhkan pada 1 Januari 1973 berfungsi mentadbir kumpulan wang perusahaan Getah mengurus dan mengendalikan rancangan-rancangan progresif yang berkaitan dengannya serta merancang dan melaksana pembaharuan penyelidikan dalam sektor pekebun kecil. Dan menjelang 2020, RISDA menyasarkan pekebun kecil memperoleh pendapatan RM4,000 sebulan. Dan uh, informasi ini kita kongsikan kerana pada 4 April nanti akan berlangsung sebenarnya pelancaran gerakan peningkatan tan Protviti Risda 2015 yang uh, istimewa untuk edisi kali ini dan untuk bercakap tentang inilah kita bersama dengan tetamu sekarang ini uh, bersama-sama sayalah Datuk Haji Muhammad Muda Timbalan Ketua Pengarah Risda Pembangunan apa khabar Datuk baik Terima kasih kerana bersama kami hari ini. Terima kasih. Ya. Baik, uh, bila menyebut tentang gerakan peningkatan produktiviti di sedar ini, kita tahu sejak um, sebelum ini pun telah pun dijalankan usaha uh, untuk peningkatan produktiviti tambahan lagi pada masa uh, menyusuli penurunan harga getah lah sebelum ini. Jadi apa pula pengisian untuk satu gerakan khusus untuk tahun 2015 uh, diadakan uh, sebegini sambutannya. Datuk. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera kepada semua perempuan-perempuan kecil di luar uh -huh. sana, termasuk kakitangan-kakitangan -tangan -tangan Rizal. Lah. Uh -huh. uh, sebenarnya, uh, kita akan mengadakan uh, majlis uh, perasmi yang gerakkan, uh, peningkatan produktiviti peringkat nasional uh -huh. serentak oh, seluruh uh -huh. Malaysia. Dan bagi peringkat nasional, kita akan adakan di TSB Teluk Sentang di Termeluk uh -huh. pada 4 hari bulan April. Uh -huh tahun ini uh -huh. yang akan diresmikan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Afda uh -huh. Menteri Kemajuan Luar Bandar di wilayah. dan di peringkat negeri juga iaitu di 13 negeri yang lain akan diresmikan kebanyakannya oleh Esco uh -huh. ESKO Luar Bandar uh -huh. Uh -huh. jadi mereka yang terlibat dijangka kalau peringkat nasional lebih kurang 3,000 orang uh -huh. berkecil akan dihimpuk bersama uh -huh. dan di peringkat negeri juga akan serentak sekali dengan peringkat nasional dan dijangka perubahan kecil yang terlibat lebih kurang 20,000 orang. Wow. Dan melibatkan kaki tangan kita mm -hmm. seramai atau kakitangan -kaki risda di seluruh uh, di peringkat nasional, peringkat negeri dan juga peringkat mukim mm -hmm. di mana kita ada pegawai-pegawai luar mm -hmm. uh, yang memberi perkhidmatan kepada perubahan kecil juga akan ada di mukim-mukim perkenaan. -mukim mm -hmm. So akan melibatkan lebih kurang 1,000 kaki tangan Lagi. pada hari yang berkenaan serentak so, selepas dirasmikan kita... terus dijalankan untuk so, kita, uh, program ini. Kita boleh katakan pada 4 April nanti lebih kurang 23 ribu orang di seluruh uh, negara ini uh, akan mengisi uh, ataupun akan terlibat sama untuk pengisian peningkatan produktiviti RISDA 2015. Betul. Apa bezanya, uh, Datuk dengan usaha sebelum ini? Adakah uh, lebih dilakukan dengan lebih intensif kali ini pengisiannya ataupun uh, perancangannya macam mana? Ya Cik Wan, eh. sebenarnya program ini telah dimulakan sejak tahun 2012 uh -huh. dahulu lagi. Uh -huh di mana kita nak pastikan bahawa menjelang 2020 uh -huh. pembung kecil mendapat pendapatan 4000 dan untuk mendapat pendapatan 4000 mereka ini uh -huh. aktiviti yang dijalankan yang pertama ialah mengusahakan kebun mereka uh -huh. itu aktiviti utama okay. yang kedua aktiviti tambahan uh -huh. ha, kalau mereka mempunyai masa atau kelapangan untuk menjalankan aktiviti tambahan menjadikan mereka 4000 jadi kita bagi tumpuan lebih kepada aktiviti untuk memastikan mereka dapat menghasilkan Hasil yang lebih kepada perusahaan yang mereka jalankan mm -hmm. iaitu tanaman. Mm -hmm. ha? termasuk bukan sahaja produktiviti tapi mutu. Ha? Jadi itu sebab kita lancarkan walaupun kita dah pernah lancarkan 2012 mm -hmm. iaitu gerakan membaja. Mm. Ha, 2013 kita buat galakan lansangan. Oh. 2014 kita buat galakan menoreh. Okey. Ha, tahun ini kita nak gabungkan ketiga-tiga. Mm -hmm. Dan kita nak jadikan dia serentak seluruh Malaysia untuk memberikan satu motivasi kepada mereka supaya mereka lepas ni boleh mengamalkan menyebabkan mereka mendapat pendapatan yang lebih tinggi dan akhirnya menambah kepada Keluaran Negara. Nah, itu kita punya matlamat untuk program ini. Okey. Apa yang akan menyusuli pelancaran Tenang Tindu Datuk? Adakah uh, dibuat mungkin latihan-latihan uh, kursu, kursus khusus ke ataupun uh, kursus untuk uh, penggebon kecil ke ataupun aktiviti-aktiviti uh, lain? Wan, uh, eh dah tahun memang kita ada buat susulan. Pegawai-pegawai uh -huh. kita di peringkat lapangan akan buat susulan dan kita akan pastikan susulan ini akan terus berlaku. Uh -huh. Contohnya pada tahun 2014, uh -huh. kita dah susul lebih kurang 140 ribu perempuan kecil uh -huh. uh, untuk mengamalkan amalan pertanian baik ataupun senang kita ceritakan tentang JEP. Uh -huh. Sebab JEP itu satu standard, uh -huh. standard pihak untuk memastikan amalan itu berlaku dan berlakunya peningkatan. Uh, jadi selepas pada ini, kita akan teruskan kerana kebun-kebun mereka ini akan dilawat oleh uh, kakitangan kaki tangan kita dan akan memberi nasihat macam mana mereka nak mengamalkan GAP berkenaan sebab kita percaya GAP saja yang mampu untuk meningkatkan pendapatan atau meningkatkan produktiviti dengan lebih baik. Mm -hmm. uh, jadi mereka akan terus pergi dan akan mengulangi untuk lawatan kebun-kebun di mana peserta-peserta uh, ini mengamalkan uh, tanaman berkenaan. Okey. Apa dia kandungan GAP ni ataupun amalan uh, pertanian baik yang diperkenalkan sebelum ini? untuk tanaman mm -hmm. untuk tanaman biasanya GAP ni ada empat. Mm -hmm. Satu, GAP 1 dinamakan mm -hmm. bagi kita panggil GP 1. Okay. Ha. Amalan pertanian baik satu iaitu uh, menanam dan penyegaraan. Itu okay. peringkat pertama pokok. Mm -hmm. Peringkat yang kedua, GAP yang kedua iaitu membaja. Mm -hmm. Ha. Peringkat yang ketiga ialah rangsangan. Okay. Mana kita nak ransang pokok. Mm -hmm. Peringkat yang keempat ialah penorehan atau kalau kelapa sawit kita katakan ialah eh uh, penuaian. Uh -huh. So empat GAP ini menjadi tonggak untuk akhirnya menghasilkan uh, produktiviti yang tinggi kepada pemburu kecil. Uh -huh. Okey. Baik, um kalau kita boleh tahu juga mungkin dalam um, analisis RISDA sendiri apakah belenggu dan juga cabaran utama untuk pekebun kecil kita sekarang ni, pekebun kecil getah kita sekarang ni. Apa Masalah yang utama sebenarnya lah masalah dari segi بنوريك Uh -huh. nah, itu masalah penoreh uh -huh. sekarang ni. Ha, kita menghadapi kerana tidak banyak daripada babong kecil yang sekarang ni nak menolreh. Terutama pada masa harga komoditi ya sekarang ini kurang stabil uh -huh. atau boleh dikatakan rendah. Jadi kita terpaksa menjalankan satu tugas untuk memastikan bahawa mengatakan bahawa menoreh itulah satu pekerjaan yang menguntungkan kalau diusahakan dengan baik. Uh -huh. Sebab tu galakkan galakkan ini kita berikan dan kita buat pelancaran pelancaran ini untuk memastikan bahawa menoreh dengan cara yang betul mm -hmm. mendapat hasil yang baik dan mampu untuk menyara bagi mereka yang bergantung sepenuhnya kepada kebun getah mm -hmm. yang kita namakan dia sebagai pemilik pengusaha. Oh. Okey dan eh kerana itulah sebenarnya seperti kata Datuk tadi pelbagai inisiatif dan usaha dibuat untuk untuk menggalakkan memberi kemudahan insentif dan sebagainya dan saya tertarik juga apa yang Datuk bawakan sebenarnya di studio kita hari ini ialah sekepingkat yang mungkin orang lain tak ada tapi pekebun-pekebun kecil getah memilikinya. Betul Dato' eh. Belum Ia lagi, dinamakan sebenarnya. sebagai kad pengenalan pekebun kecil SIC. Akan memilikinya lah. Aa, jadi apa uh, uh, kalau boleh Datuk terangkan apa dia SIC ni. Terima kasih ya Cik Wan. Mm -hmm. Sebenarnya ini kad ni lah. Sebenarnya kad ni lah kad saya. Ah. Ha ini okay. saya pun sebenarnya seorang pekebun kecil. Ah. Sebab tu nama tu ter. -tetera. Ini bukan kita buat sampel, tapi memang kad yang dah ada memang, pada uh, untuk saya. Pekebun eh, untuk pekebun kecil saja. Pekebun kecil saja yang boleh ya. memilikinya. Sebenarnya Cik Wan eh. Kita pernah buat banci pada tahun 2013 peringkat perdagangan. Okay. Uh -huh. Kita dah ada lebih kurang 532,000 pekebun kecil seluruh Malaysia. Uh -huh. Sama ada getah ataupun sawit. Uh -huh. Kalau senang nak cakap 378 itu ialah pekebun kecil getah, bakinya ialah pekebun kecil kelapa sawit. Daripada banci yang kita buat, kita ada database. Uh -huh. Jadi kita nak perkenalkan kad pengenalan pekebun kecil. Kad pengenalan ini penting. Yang pertama, dia ialah pekebun kecil Ah, okay. ha, macam kita naik motorlah naik kereta, kita kena ada license. Uh -huh. ha, mengatakan bahawa kita mampu atau kita salah seorang yang layak untuk uh -huh. mm bawa kereta. Uh -huh. okay. peribu, jadi, pemandu kecil dengan membawa kad ini ke pejabat-pejabat kita, dia boleh mendapat berbagai kemudahan yang dia sudah bagi. Oh, okay. So, kita boleh dia ada kat sini QR code. QR code, yes. Okay. Ha, kod ini akan di linkkan kepada database kita okay. dan kita tahu biodata perkembang kecil berkenaan diimbas di saja terus keluar boleh keluar uh, datanya yeah. okay. dan uh -huh. kita pun cadang untuk imbaskan melalui handphone uh -huh. so dia boleh dapat uh -huh. data berkenaan tetapi kad ini baru saja kita kenalkan uh -huh. kita baru saja buat dan kita akan ada pengisian di mana kad ini juga akan dibuat gimmick dalam pembahagian masa 4 tahun dan kita jangka sehingga hujung tahun ini kita buat kita proses berperangkat-perangkat mm -hmm. dan kita jangka sampai Disember tahun ini kesemua kecil akan dapat kad ini okay. dan kad ini seterusnya akan menjadi uh, pengenalan kepada mereka dan mereka tak payahlah datang ke pejabat beritahu nombor permohonan beritahu perkara lain dia boleh bawa kad saja. Ah. Ha? Dan mungkin juga akan diperkenalkan intensi-intensi lain khas untuk pemegang-pemegang kad uh, untuk pegang-pegang kecil lah. Betul. Kan? Ba bagaimana uh, proses nak nak uh, apa mendaftarkan kesemuanya sekali yang, yang berjumlah berapa ramai, ratusan ribu ni, Datuk sebenarnya? Ha. Pada tahun 2013 kita dah pernah buat bancian. Okey. So data, dat, data, data data bancian tu dah ada dengan Maknanya Rizda akan masukkan RISDA semua tu. Ya. Mungkin tak payah dah pergi ke tak payah tak, uh, tak bayar mungkin -mungkin tak payah. Mungkin-mungkin tak payah dah. Betul, tak payah. Cuma kejap lagi kita nak bagi-bagi yang mungkin Bahagian kita akan tu? pergi. Uh -huh. Tapi ada yang dapat awal, uh -huh. ada mungkin yang akan dapat bulan 12. Oh. Sebab kita proses sendiri. Kita cut dan kita buat huh? proses cut uh -huh. ini di pejabat dan kita akan pastikan pekerja akan dapat pada hujung tahun inilah mungkin uh, melalui pos ataupun uh, pegawai residen akan pergi sendiri uh, apa serah, serahan tangan maksudnya macam mana insyaAllah kita akan cuba berbagai-bagai baga cara uh. tapi yang paling uh. akhir tak dapat kita akan pergi jumpa uh. Uh perumah kebung kecil hmm. dan menyerahkan dengan tangan. Hmm. Jadi semua um, se se kalau satu rumah tu siapa yang akan dapat sebenarnya Datuk? Adakah semua sekali ataupun um, yang yang mendaftar sebagai perumah kecil saja memang dikenali sebagai perumah kecil saja. Yang mendaftar dengan perumah kecil saja hmm. ha? sebab dialah yang dibanci pada masa rukun 13 buat. yang hmm. dibuat dahulu. Okey. Ha, ini meliputi daripada uh, Semenanjung dan juga di Sabah dan Sarawak. Semua sekali. Ha, kita bagi semua sekali. Baik, right. namanya ialah SIC. SIC Uh, dah, macam identification card. Uh, card pengenalan pakai kecil. Itu dia. Okey. Baik. Uh, Selain daripada itu, Datuk, saya tertarik juga tentang dengan lencana yang Datuk pakai hari ini. Yang kita nampak ni Ada di, di kod, Datuk, kalau boleh kita tengok. kasihi pekebun dan juga saya sayangi Rizda. Betul. Ada dua lencana yang, yang membawa maksud tema sesuatu ataupun maksud piagam ke macam mana, Datuk? Ini sebenarnya kita It, sebagai satu tagline uh -huh. kepada uh, kita uh -huh. untuk menghayati tugas-tugas yang kita jalankan. Okay. Yang pertama, kat sini saya kasihi pekebun. Uh -huh. Bila kita sebut kasihi pekebun, macam kita kasihi orang lah. Ha? Bila kita kasihi orang itu, kita bagi yang terbaik. Uh -huh. Jadi kita nak semua pegawai kita bagi yang terbaik kepada pekecil. Uh -huh. Kalau perkhidmatan, perkhidmatan yang terbaik. Uh -huh. Kalau barang, barang yang terbarik, terbaik. Kalau nak kata borang, pun, borang yang terbaik. Mm -hmm. Semuanya kita harap kita bagi yang terbaik dengan keikhlasan. Mm -hmm. Dan satu lagi saya sayang Rizda. Saya sayang Rizda maknai inilah generasi yang kita bertugas. Mm -hmm. Dan inilah generasi yang akan memberi kita uh, kata orang untuk kehidupan. Mm -hmm. So kita kena pastikan kita kena jaga imej. Nah kita nak pastikan bahawa setiap masa Rizda menjadi satu generasi yang kalau nak kata unggul tu dalam kalangan yang mm -hmm, unggul lah. Dan kalau yang terbaik, itu harapan Aa. kita. Dan sokongannya semuanya menghayati bahawa mm -hmm. kita kasihi pekebun, kita sayangi risada. Jadi dua-dua kita jaga dalam konteks kita mengasihi dan memberi kematan harian. Ya. Dan um, cabarannya apabila ada uh, apa rencana, ada janji sebegini, uh, cabarannya ialah untuk memastikan pula kasih dan sayang itu bukan sekadar kasih sayang rencana sajalah, betul-betul berlaku. Betul. <laughs> uh, baik. Uh, dan mungkin akhir sekali Datuk yang menjelang 4 hari bulan April, mungkin harapan yang uh, Datuk ingin salurkan kepada pekerja uh, be kerja yang mungkin menonton kita sekarang ini. Datuk Okey. Sebenarnya kesihatan saya adalah selepas perasmian, uh -huh. walaupun perkara ini telah kita lakukan daripada dahulu, iaitu amalan pertanian baik. Uh -huh. Amalan pertanian baik ini harus menjadi satu budaya. Harus menjadi satu amalan. Uh -huh. Harus menjadi satu tindakan. Uh -huh. Supaya semua pebuk kecil mengamalkan keempat-empat GAP ini, atau amalan pertanian baik, sehingga kita dapat mencapai satu peningkatan produktiviti bagi diri perumah kecil sendiri uh -huh. dan juga bagi negara dan akhirnya mereka akan dapat tambahan pendapatan. Uh -huh. Ha itu yang paling penting sekali. Uh -huh. Dan yang kedua harapan saya ialah apabila kita dah dapat kad tadi, ha SIC atau kad uh -huh. pengguna perumah kecil, perumah kecil akan menyimpan dengan baik dan menggunakan sepenuhnya untuk urusan urusan mereka apabila berhadapan dengan sama ada ketangan risda atau dengan pejabat risda mm -hmm. atau ke ibu pejabat dan sebagainya sekurang-kurangnya mereka dikenali sebagai pengubung kecil mm -hmm. memanfaatkan, memanfaatkan betul memanfaatkan itu lah. dengan ah, sebenarnya okay. Baik, baik. Kita ucapkan selamat berjaya Datuk untuk um, uh, majlis pada 4 April nanti pelancaran nanti uh, untuk warga Risda juga, seluruh pekebun kecil, masyarakat pekebun kecil di seluruh negara kita juga untuk um, aktiviti yang sangat besar sebenarnya berlangsung serentak di seluruh negara pada 4 April. Dan saya um, nak ucapkan terima kasih juga uh, kepada uh, RTM yang jemput kami dan saya bagi pihak Risda nak mengucapkan Selamat tahun tahun. Ha? Hari ulang tahun yang ke-69 <laughs> yeah. pada besok hari. Itu 1 yeah. April sama dengan GST yang telah uh, sampaikan. Uh, baik baik baik. Uh, terima kasih uh, Datuk kerana ucapan tersebut uh, untuk sambutan pada hari Rabu ini ya yeah? uh, dan itulah dia sama-samalah semoga yeah. selamat maju jaya untuk untuk Rizal juga dan terima kasih Datuk kerana bersama kami hari ini. Sama-sama Datuk